Jangan buru-buru. Tangannya kuat. Terus. Lagi. Pelan-pelan. Terus. Ya, kejar bapak sini. Jarinya rapat. Lebar. Yes. Rapat. Nah. Ya, dikit lagi. Satu. Kuat. Lebar. Santai. Lihat terus. Rapat. Nah. Jangan buru-buru. Tangannya ke atas. Dikit lagi. Terus. Dikit lagi. Santai. Jangan buru-buru. Dikit lagi. Terus. Kalau kamu nafas, dia bakalan. Ya. Ayo.